那个麻花的了啥？花泥巴，发现你花泥巴。哦。你来哈来搞的呢？阿杰呀，你也莫。给阿杰看呢。阿杰呀，他哪里长得不错？喂。来塞塞，莫呀，来塞塞。阿杰，他咋又没来？Dua di bawah umur, baru di bawah punya lepas buah ya. Yeay, biar ini lah. Ini biar itu, biar editan mulu. Ini laru, oh boleh cik lu kupah. Biar editan mulu lah. Oh laru kupah ya. Suka gaji dah. Tidak ada mi dah. Bu, bu tidak ada mi. Tak iba kau sese apa lah. Kiki bu ni, bila bu lah. Ntar ada bu ima. Nah, kau nak tebak. Nggak ada apa-apa. Kesara Edi lah na, tak ada. Itu leh dia bawa lagi tak padu. Bateri tak mahu ya. Akhirnya mahu tanya iba kau, pada kenya iba iba bani ada dodu mah pahai uli ya lah. Akhirnya iba Edi ni ada mahu iba pahai aku uli tiada tegang. No kau ni akhirnya dia bawa lule, tak kai lah mah. Lu batu no kai. Nenek lu bawa ya lah. Duit metu ini metu. Macam. Ini kemah kau dulu sya. Honey ba, tanya ni honey ba. Oh, wajah komen dah lah, wajah mesti kemah kau dah ya, wajah mesti kemah kau dah ya mo. Demi mami buru ni pun. Ini kemah ya lah, demi ayah kau ya demi ayah. Nah, wuih, sejuk mana? Sejuk. Hah, sejuk. Tadi lah dong, kau ni ya. Tadi lah, kau besar lah. Sini lah, sejuk. Ini mata muzia lah, makuk makuk macam ni lah, jangan dah kerja kau sejuk lah. Ini lah, nak kau, nak kalau buat ini kalau sah. Ii, ii lo kita jinu lo, lo ganja ni ada kuil lo, lo ganja ni ada kalau ni, oh nak kilo ni, lo nak kini kat, dah lom. Nanti lah tu. Kini kini, pakai ni kena kuat cut. Kita pakai dia tahu muli mo, pakai tahu muli kerja lah itu kolak seni ni mo. Kau ni emang dia aku layak. Muli kau. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Wah, nanti song muli kan. Tapi itu dia kau bila muli kau itu tadi. Ini dia yang lo, itu lagi tu sebab ini. Tapi ni ada dua lagi tu sebab ini yang kita. Wah, nak apa? Ini kopi pelayan. Tada kami cuma kasih lepas ngapun lada. Cepatlah mama. Kita orang mulu Instagram pun, ni pun. Nuru rotan.
หยิบมาก็โฟมน้องแชร์ไปเอดิตสาระเอดิตได้มั้ยเราจะเอดิตสาระเอดิต เดี๋ยวว่าลูกชาบียามอะไรเดี๋ยวว่าลูกครอบลูกเดี๋ยวเราเช้าโอ้เอ้โอเคจัดด้วยเราเปียกกินแล้วกันเลยโอเคไม่ได้เลยแต่ที่มันไม่ซีมันไม่ซีจัดด้วยนะอาชาบัดด้วยยอมเจให้ได้ก้อยอะไรมั้ยเจให้ได้ก้อยอะไรมั้ยเจไม่ค่อยเลยตั้งใจเดี๋ยวไว้ไม่ชัวร์เลย Kau tahu mula, edi memang apa sih? Mereka buat niya ini, apa sih kemesia, kemesia, wah, pakai tolong mo, okay? Biar tu cut je lah mo, biar cut je. Tetap je. Tapi nak le subscribe channel ni. Tetap. Wah, ibu betul. เนาะเอดิตาตามูลิเอดิตรูลอมอเคเวลาเอดิตาเฮดิตยังได้เอดิตาตามูลิเอดิตามูลิคนเนี่ยตีบากฮาลอมอคนเนี่ยมีฮาร์ว่ากี่คนเนี่ยแต่ว่าทราบไม่รู้เลยว่าเอดิตรูลอมอเคปัดดูตามเลยก่อนเด็กตามมูคายอุลโลไปเฮดิตยังได้เลิกปะก็ต่อตามมูลอมอคนเนี่ยตามเลยก่อนเด็กเลิกตีก่อนตามมูตัดชิลตาเลิกตามมูตามมูไม่พอเนาะเสียตามมูเลยคิดค่ะบ้า